Hey guys, hari ni kita nak unbox Hello LS01. Barang ni aku order dari Lazada dekat official mall Hello. Lebih kurang seminggu macam tu lah. Sampai dari China. Murah babe, RM99 je. Free postage lah tu. Anyway, on the box itself ada logo Hello. Hello ni anak company Xiaomi. Okay. Dan kat tepi ni adalah function-function dia. Boleh track exercise, display notification dari handphone. So, jam ni datang dengan kabel charger dia sendiri. Charger tu ada clip magnetic kalau tak silap. Okay, jam ni support Bluetooth 4.2 and ada IP48 water resistant rating. Okay, boleh tahan ketat juga kotak ni. Anyway, just slide off. Okay, very nice black box. Tak ada apa tulisan. Very nice. So, dekat dalam ni ada jam itself. Then another black box. Banyak tu kotak hitam dalam ni. Okay, let's see. Dalam kotak kecil ni ada include charger cable and some manual. Right, ni kabel pakai magnetic pin. So, dia cakap kena connect dengan kabel dia dulu untuk first startup. Alright, so korang connectkan magnetic charger ni kat bawah ni macam ni. Okay, and then dia akan start up sendiri. Okay, logo Hello. First of all kita nampak, and then kita akan nampak battery full sebab kita di connect dengan power sebab nak start up saja. So first nanti korang akan nampak watch face ni. So tadi aku dah main sikit dengan jam ni. Jam ni ada few apps yang agak common dekat smartwatch. So ni jam kena interesting. So kita boleh tukar watch face dekat dalam setting, dekat setting dial ni. Ada 5 preset watch face yang korang boleh pilih ikut minat korang masing-masing. Tapi aku minat yang ni. Nice kan? Okay, dalam setting kita boleh setkan brightness. Okay, kat dimming ni korang tekan je. Tekan je. Tekan lagi. Nampak terang kan? Okay, so button tepi ni function dia back button. Alright, okay. So ni jam ni kat tangan aku, tangan kecil aku ni. So korang nilai sendiri jam ni nice tak nice. Tapi untuk aku jam ni nice.